Dan untuk pengumuman, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Al-Fadhil Ustaz Rasul bin Dahri baru saja menerima pelawaan daripada sekretariat ataupun pertubuhan ilmuan Malaysia sebagai ahli syura. Sebenarnya perlantikan itu telah dibuat lama, akan tetapi belum disampaikan lagi kepada Al-Fadhil Ustaz. Jadi kita baru maklumkan tadi dan Al-Fadhil Ustaz bersetuju menjadi salah seorang daripada ahli majlis syura pertubuhan ilmuan Malaysia ataupun lebih dikenali sebagai ilmu. Jazakallah khair Ustaz. Allah ya barik. Dan saya terpaksa mengakulah ya, saya terima kerana ini tanggungjawab. Bukan saya menerima untuk dapat jawatan dan sebagainya. Ini sebagai tanggungjawab sahaja, tak lebih daripada itu. Ya insya-Allah, Allah alam. Jazakallah khair Ustaz. Barakallah.